Yang berhormat menteri kalau senyum saya cair yang berhormat Bagi masjid tanah Bagi ruang pada Saya si. boleh, boleh. Saya Cair pun tak bagi Saya sebenarnya hari ini kan Yang saya. penting untuk saya Ialah untuk menjelaskan ya. Apa tak yang ada dalam peralatan Tapi kalau saya yakin dan kalau percaya Kalau saya diganggu macam ni Matlamat Kalau yang berhormat lah menteri uh, Boleh bagi penjelasan, penjelasan, penjelasan Pencerahan Itukah matlamatnya uh, Lebih baik. baik Menteri tak bagi kan Teruskan Tak bagi Teruskan menteri jangan cair menteri teruskan, menteri. teruskan kita perubahan. tak nak ganggu kita nak bagi yang apa menteri kami nak penjelasan saja uh. pencerahan yang lebih baik supaya ahli pembangkang lebih memahami supaya kita tahu keadaannya tak, tak bagi ya menteri bacuk minta sikit tak. saya ada bangkitkan saya uh, concern bagi. saya minta izin saya minta izin Cuk. saya, saya bangkitkan bagi concern bagi daripada bagi. civil society seperti Rasuah Basta C4 TI Malaysia menteri tak respon lagi minta menteri, tak menteri. Menteri akan respon. Silakan. Kita okay. respon Menteri, terima kasih. <laughs> Bukan tak respon, ada responnya. Tan Sri Ida Petua yang berhormat rasa dan yang berhormat pucung telah bangkit berhubungan insensitif yang diambil oleh kerajaan untuk meningkatkan ketelusan dalam proses perolehan kerajaan, mengurangkan rasuah dan memberi kontrak kerajaan serta mengelakkan campur tangan pengangguan proses perolehan. Beberapa peruntukan dalam RUPK telah dirangka bagi memperkukuhkan pengawas lihaan, meningkatkan ketelusan serta membanteras salah laku dalam proses pemberian kontrak perolehan kerajaan. Antaranya, Fasal 37, RUPK telah meletakkan kewajipan membuat penzahiran kepentingan oleh pihak yang menyertai perolehan kerajaan dan juga pihak yang mentadbir proses perolehan. Langkah ini bertujuan memperkukuhkan integriti dan ketelusan dalam proses perolehan kajian di samping mencegah ketirisan perbelanjaan awam dan membendung penyalahgunaan kuasa. Fasal 61 menyediakan ruang melaksanakan proses aduan atau bantahan dengan mewajibkan penumbuhan panel kajian semula di semua agensi pelaksana perolehan kajian yang dikuatkuasakan melalui fasal 62. Selain itu, fasal 63 membolehkan tribunal rayuan perolehan kajian ditubuhkan sebagai badan dikecuali di bawah Kementerian Kewangan yang menjadikan mekanisme semak dan imbang ke atas rayuan keputusan panel kajian semula. Dan fasal 36 pada masa ini proses perolehan bagi bekalan dan perkhidmatan dilaksanakan secara elektronik menggunakan sistem e-perolehan. Semua syarikat yang mengambil bahagian dalam sebut harga dan tender akan dinilai berdasarkan kriteria teknikal dan kewangan secara dalam talian sebelum diputuskan sebagai pembekal yang layak. Selaras dengan prinsip let managers manage, kuasa keputusan perolehan juga diturunkan kepada lembaga perolehan di kementerian dan agensi bagi membolehkan proses perolehan dilaksanakan secara telus lebih teratur dan cepat. Mungkin ada, saya benda kepada bacuk, bacuk punya Bacuk. Komen. Silakan Bacuk dijemput. Sila, Jemput bacuk. bacuk. Soalan yang sama Jarang-jarang jarang berlaku jemput. Walaupun Ter tak bangun. Terima kasih Tuan Speaker. Jarang berlaku. Dengan penuh hormat dan takzim. Jemput saya juga. Saya mohon Yang Berhormat Menteri respon concern kebimbangan dibangkitkan oleh pertubuhan masyarakat sivil di luar. Antaranya C4 Rasuah Busters. AI Malaysia ideas yang uh, mempersoalkan kelompangan yang ada dalam dalam ARU ini dan disarankan supaya dirujuk kepada JKPK kewangan dan ekonomi terima kasih. Baik menteri terima kasih Yang Berhormat Bacok saya bagi peluang tadi kan. Saya janji saya nak menjawab saya menjawab Ya. Jadi um, tadi banyak orang bertanya proses yang kita buat dalam ARU PK ni Sebenarnya proses ini bermula dalam tahun 2018 tapi diberhentikan. Ya. Tapi kerajaan ini telah mengambil balik itizam untuk mengetatkan proses perolehan dan kajian. Sejak 2023 kita telah ada banyak sesi lebat urus. Sesi lebat urus kita adakan bukan saja dengan uh, kementerian dan agensi kajian. Malah bersama juga kerajaan negeri, bersama juga uh, um, uh dan juga NGO termasuk Rasuah Bastus, termasuk C4 dengan ni semua. Daripada sesi lebar urus yang kita ada Menteri. lebih daripada 2,000, 63 orang yang masuk dalam sesi lebar urus itu penambahbaikan pun dah dibuat daripada apa yang diterima daripada cadangan-cadangan mereka. Saya terangkan sikit apa yang penambahbaikan yang kita terima dan kita masukkan dalam RUU PK ini. Pertama, Pengawal selian penggunaan dana awam dengan lebih terinci dan berdisiplin. Dari apa yang kita masukkan, kita telah memperketatkan daripada apa yang memang sudah wujud dalam kajian sekarang. Kedua, memperkenalkan reward dan punishment untuk peruntukan RUPK. Ini dah memang ada, kita berganjak daripada uh, disiplin secara pentadbiran kepada punitif. Ini menjadi satu mekanisme yang akan menangani isu yang orang tak takut untuk melanggar peraturan yang ada. Yang ini penting. Kerana semua orang nak buat pekerjaan yang betul. Dengan cara ni kita dapat lebih banyak gigi dalam menguasai uh, PK. Ketiga, memastikan bahawa satu platform semak dan imbang memastikan orang yang terkilan mempunyai ruang untuk membuat bantahan. Ini pun dah tubuhkan. Kita ada panel di semua agensi dan kementerian dan kita ada tribunal pun yang kita tubuhkan Yang buat masa sekarang tak ada Ini penambahbaikan kita terima cadangan yang diberikan Keempat, penzahiran keputusan dan kepentingan dijadikan satu perkara mandatory Yang ini untuk meningkatkan ketelusan dari tata cara kerajaan Yang itu yang kita masukkan juga ni. Ini juga penambahbaikan Ini bukan nak rebut kuasa Yang Kelima, memastikan perolehan kerajaan menyokong dasar dan perkembangan ekonomi dan sosial semasa. Dasar-dasar kerajaan kita masih memegang. Kita tidak mengendepikan walaupun ada RUPK. Menteri. Jadi Tan yang ada betul. Boleh boleh saya masa tanya. Masa saya pun Ta dah habis. sama menteri saya gulung Jalan. bagi habis. Berapa minit lagi menteri perlukan? Saya bagi ruang untuk ditanya. Dan saya minta tiga minit. Okey, terima kasih. Okey. Oh, menteri, terima, terima saya. tanya, lepas tu menteri terus gelong. Eh? Terima, hmm. terima kasih banyak-banyak menteri baik. Isunya saya bangkitkan ialah kenapa nampak begitu cepat proses ini 12 Ogos white bill diserahkan oleh AGC dan diedarkan oleh MJM 20 Ogos masuk kabinet hari ini terus bentang untuk bacaan ketiga tidak melalui jawatan kuasa parlimen kami tidak dilibatkan untuk libat urus bagaimana RU you yang lain sedangkan speaker kata apa-apa RU penting ini bentang dulu untuk jawatan kuasa parlimen kami tak tahu menahu tengok-tengok dah ada atas meja untuk betapa yang nak rushing sangat ni menteri yang, right. yang nak yang nak kejar sangat ni kenapa terima kasih Baik, Menteri jawab, lepas itu terus landing. Eh. Terima kasih. saya penteri, tak Speaker, terima kasih yang kita saya ambil petua ni. Sila, petua sila. Ada. Soalan saya penting. Ini betul, betul. Saya, semua soalan penting, Arau. Semua soalan penting. Tapi saya dah jawab tadi. Jawab pasal emas. Lepas tu pasal Menteri Guru. kita ada banyak, banyak lagi urusan-urusan uh, hari ini. Banyak ni. lagi tak apa. Tengah hari, tengah hari kita... Arau, tolong Arau. Arau, please Arau. Arau duduk dulu. Arau, Menteri bagi saya tanya satu. Arau tu. Ya, Menteri silakan. Bagi saya tanya satu, Menteri. Menteri. Saya, oh, saya tidak sedengar anda. Tan Sri. Biasa jawab pasal mas. Ya. Sebenarnya, RU ini seperti saya ceritakan tadi, kita mula usaha kita dari 2018. Ini bukan perubahan yang mendadak. Ini telah mengambil kira banyak libat urus yang diadakan dan menerima cadangan dan seperti saya ceritakan kepada pacuk ada penambahbaikan kita buat dengan penerimaan libat urus kerana libat urus sudah le lebar uh, untuk uh, parlimenteri serat dia tak wajib ya tak, kerana kita dah melihat dah lebar dah kita buat uh, urus jadi cukup untuk dimasukkan kepada dewan jadi benarkan saya Tan Sri Silakan. untuk menutup untuk Silakan hari itu. ini Tan Sri nak berpulang okey saya bagi peluang nak bagi tak bagi ke arah tak pergi, arah tak pergi dia tak pergi Silakan 36, 36 12 Mengelirukan Dewan Ah Menteri kita Duduk Sebab apa Persoalan yang besar sekarang ni Ialah tentang kuasa Menteri Kewangan Saya tanya seksyen 90 Perkara uh, arau, arau bangkitkan apa? 12, ya. 3.12 itu apa tak, dia? Dia tak jawab. Dia mencerita kebaikan. Dia lupa yang Menteri Keuangan telah diberi kuasa mutlak. Da, da, da. Itu soalannya. Jawab yang itu Menteri. Perkara 90, Seksyen 90, Menteri boleh ubah jadual. Menteri ba. boleh ubah jadual. Jawab yang itu. Kau arau. Tidak, saya, akan, saya denam anda. Tahu? 36.6. Ah. Sikap. 36 seorang ahli tidak boleh mengeluarkan sangkaan jahat ke atas siapa-siapa ahli lain. Tadi kata menteri tidak menjawab, tapi menteri dah jawab selama 30 minit tadi. masa tu Arau masa tu Arau tiada dalam dewan masa menteri menjawab. Saya saksi. Saya minta. Baik, kalau kita nak panjang sebab sebab saya kata Arau pernah jadi menteri dan Arau tahu semua prosedur dia. Sekarang sekarang ini menteri sedang jawab. Jadi bila menteri nak dah landing dan nak tutup habis. Jadi arah bangkitkan 12, 36, 12 yang tak berkenaan. Jadi saya minta arah duduk, biar menteri jawab. Dan kalau juga, kalau, nanti arah, arah, Kalau menteri juga nak selitkan jawapan arah, silakan. Kalau tidak, menteri sila duduk Arah, dengan hormatnya arah. dengan penuh hormatnya, saya minta arah duduk sekarang. Ya, boleh. Saya minta. please. Arah, one. Please, arah. Please. Arah, duduklah arah. Arah, two. Please. How many? How many? Duduk sekarang saja. Boleh. Arau, please arau. Silakan menteri. Terima kasih Tan Sri di Saya terima Petua daripada uh, Tan Sri. Tan Sri di Petua mengakhiri penggulungan ini. Suka cita sekali lagi saya merakamkan ucapan penghargaan. Dan terima kasih atas pandangan dan input-input dikongsikan oleh ahli-ahli yang berhormat sepanjang tempo perbahasan RUPK ini. Segala cadangan dan penambahbaikan yang telah dikemukakan cukup akan saya diambil cukup, kira cukup, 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 semasa Kementerian kewangan menyediakan peraturan, arahan dan garis panduan perolehan kerajaan. RUPK ini adalah komitmen kita untuk memastikan setiap sen wang rakyat diurus dengan telus, cekap dan berintegriti. Dengan kerangka yang lebih teratur, mekanisme penguatkuasaan yang kukuh, kita mampu mengelakkan keterisan, menutup ruang salah guna kuasa dan mengukuhkan keyakinan rakyat terhadap pentadbiran negara. Kita di Dewan Mulia ini berkongsi tekad yang sama untuk melihat negara terus maju dan rakyat menikmati kesejahteraan yang sewajarnya. Justru RUPK ini menjadi bukti kesungguhan kita untuk memperkukuhkan takbir urus dan ketulusan perlahan kerajaan ya, Muhammad. agar wang rakyat diurus dengan penuh amanah, berhemah dan bertanggungjawab demi kemakmuran negara. Baik. Standing order berapa? 80B3A. Saya baca tuan ni betul. Nanti kejap. 80 B kurungan 3 kurungan A. Nanti kejap. Yang baru punya. Okey, bacakan. Bacakan. Boleh ya tuan Ketua? Baik. Ba bacakan 80B. Okey. <coughs> yang baru eh, yeah. yang kita buat amendment. Ya, yeah. hendaklah ada jawatan-jawatan kuasa pilihan berkaitan kementerian yang dinamakan sebagaimana yang dinyatakan dalam jadual yang mengandungi tidak lebih daripada 12 orang ahli yang dilantik oleh jawatan kuasa pemilih. Pengurusi dan naib pengurusi hendaklah dipilih dari kalangan ahli jawatan kuasa. Tiga, kurungan tiga kecuali perkara-perkara yang diperiksa oleh jawatan kuasa kira-kira wang negara di bawah. Peraturan Mesyuarat 77 kurungan satu menjadi kewajipan jawatan kuasa untuk kurungan A meneliti rang undang-undang berkaitan dengan kementerian yang telah dibacakan kali yang pertama. Ini persoalan yang kami bawa tadi. Kenapa rang undang-undang tidak dirujukkan kepada jawatankuasa kuasa pilihan khas kewangan dan ekonomi? Kalau dirujuk, mungkin kita tak timbul lah benda-benda macam ni. Sebab itulah ramai pihak bantah. Tuan ini Ketua, jadi ini peraturan mesyuarat yang kita sama-sama setuju. Kenapa tidak menghormati peraturan mesyuarat ini? Terima kasih tuan betul. Baik.